Hello dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ahmad Faiz, kita main Sanskrit. Ya. Game ni aku game ni free, aku share link di bawah. Game ni dekat. Ya. Game ni aku dah jalan beberapa hari. Aku main this game ni. Game bagi susah sangat. Susah nak main. Nak buat drift pun susah. Game ni, Aita ni macam main cerita buku tu. Apa nama Aita putih tu? Ya. Tada. Aita macam Aita. Okey. Aita ni 8 8 11. Do and do. Okay. Ini message ni. Oh, ni bukan dumbu. Bumbu. Yeah. Oh, ni. Di end do. DDMW tu. Poli, kereta poli pun ada. Ya. Okay, kitnya German, US. Dia kena unlock. Ya. Ya, tu record. Jom start. Loading. Ayah. Tanya. Okey. Minggu depan. Ada hari yang sama.